selama dah 2-3 hari tu saya tak boleh tidur, muntah batuk semua tu kan, susah sangat nak tidur. Saya sapu kat belakang dengan dada, alhamdulillah saya tidur sampai ke pagi. Itulah seminggu saya hadap benda tu, saya try tu sekali. Lepas tu sekarang macam anak saya baru ni macam dia tersepit rem basikal tu kan. Alhamdulillah 2 hari kering. So dia tak minat dah pergi hospital. Dia apa-apa sikit dia minta minyak tu dah. So alhamdulillah saya memang rasa saya patut ada kat rumah ubat tu. Minyak tu. Okey, masa puan pergi hospital dia ada bagi ubat apa Dia bagi ubat batuk cair kahak lah. Lepas tu saya pakai net sekali kan. Lepas tu saya sama. Lepas tu saya sama je, saya tak boleh tidur. Lepas tu itulah saya nampak Husna punya iklan tu. Try lah kot mana kan. Memang saya try, memang alhamdulillah saya tidur. Itulah. Alhamdulillah saya selesa. Terima kasih puan.